Okay, ni you nak buat sosej gulung tanpa minyak untuk kesihatan lah, insyaAllah. Okay. Medah je. Lepas tu dekat tepi ni kita letak gam. Jangan letak gam kertas tu. Bancuh sebiji telur. Lepas tu nanti kita gulung. Dia lekat lah kat ujung tu. InsyaAllah dia lekat. Okay, kita gulung. Ada dua cara ni. Kalau kita lepas gulung ni, kita boleh celup dalam telur dan salut dengan crumble tu. Lepas tu kita goreng. Tapi Zu tak nak macam tu. Zu nak buat ringkas je. Lepas kita gulung semua ni, kita bakar dalam kuali. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Ya, kita tak salut telur kat luar kan. Masa nak letak tu, kita tekanlah sikit dekat bahagian kita letak telur tu. Okay. Lepas tu, letak kat sini. Susun. Kalau nak sapu kuali ni dengan majerin sikit pun boleh. Nak terus letak macam Zul letak ni pun boleh. Kalau kita nak terus makan lepas gulung tu, jangan letak telur ya. Boleh terus makan. Simple aja. Ni orang nak diet boleh lah. Wah, dah angus dah. Angus. Tak angus sangat tu, tu sedap tu. Okay, macam tu. Perlahankan api. Okay. Macam ni je, mudah kan. Ni Zul nak buat makan tengah hari ni. Sebab tadi kan Zul masak nasi minyak. Zul masak banyak untuk tengah hari sikit. Tak banyak sangat. Adalah sikit untuk tengah hari. Jadi Zul top up dengan ni. Dengan roti lah. Tak apa. Okay, ini dah boleh angkat ni. Sebab sosej kat dalam tu dah masak. Sosej tu kita rebus dulu ataupun goreng. Tapi Zul rebus. Sosej ni benda yang dah masak. Kalau kita pergi sewa mana-mana, ada apa? Ada cari air panas tu je kan. Yang dah mendidih tu boleh je. Kalau kita nak rendam sosej, lepas tu teruskan nak makan, boleh. Sebab dia benda dah masak. Cuma kita tabiat kita ni, benda yang dah masak pun kita masak semula lah. Sebab itu yang biasa kita buat kan. Okay, ni dah boleh angkat. Mudah je menu ni. Semua boleh buat, insyaAllah. Yang dah siap ni kita angkat. Nanti kita boleh letak sos kalau nak. Kalau nak makan terus pun boleh. Mudahkan menu ni. Buat yang mudah-mudah je. Lepas tu yang sukanya dia tak ada minyak. Makanan macam ni bukan saja kita makan pada waktu petang. Sebelum sarapan pun boleh. Lepas tu tengah hari pun boleh buat ni. Kita punya dapur, kita punya menu, kita punya cara makan. Kan? Alhamdulillah dah siap. Mudah kan? Yang ini Zul nak bagi dekat anak yang di sekolah. Yang ini Zul tak nak letak lagi yang bawah tu sos. Nak letak atas je. Siapa nak makan letak sos, dia boleh letak lah. Okay. Ni kalau nak letak apa tu, mayonis pun boleh. Campur lah sikit-sikit kan. Ikut suka kita. Baik, sebelum kita jawab soalan yang ada, saya wakilkan dari pihak masjid.
Alhamdulillah, silalah cuba resepi ini. Resepi yang mudah, senang dan cepat tanpa minyak, insyaAllah.